Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ini kita akan sambung kita punya modul. Okay, subtopik terakhir untuk acid base 6.7 penetralan. Okay, so yang pertama kita tengok apa maksud penetralan. Okay, masa tingkat atas 1-2, awak dah belajar penetralan ni adalah tindak balas di antara asid dengan alkali menghasilkan garam dan air. Okay, so penetralan ialah tindak balas di antara asid dan base. Okay, so asid kat depan dia ada huruf H. Contohnya, asid hidroklorik HCl. Okay, base belakang dia ada O. Contohnya, MgO. Okay, membentuk garam dan air. So, tambah dua ni. Baru ni awak akan dapat magnesium Mg2+ Cl minus, awak akan dapat magnesium klorida tambah H dengan O, H2O. Okay, so MgCl tu ni adalah garam dan air. Okay, so sama ada asid bertindak balas dengan base ataupun asid bertindak balas dengan alkali. Okay, awak akan dapat garam dan air. Okay, apakah yang berlaku semasa proses penetralan? Semasa dalam penetralan, keasidan asid dineutralkan oleh alkali. Pada masa yang sama, kealkalian alkali dineutralkan oleh asid. So, maknanya asid campur alkali, awak akan dapat larutan yang neutral. Okay, ion hidrogen dalam asid akan bertindak balas dengan ion hidroksida dalam alkali untuk menghasilkan air. Okay, so macam mana awak dapat persamaan ni? Okay, kita dah belajar masa persamaan ion. Okay, asid dia boleh jadi ion. Alkali boleh jadi ion. NaCl garam larut boleh jadi ion. H2O molekul tak boleh. Okay, so kita salin balik HCl tambah NaOH. So dapat NaCl tambah H2O. So yang boleh jadi ion tadi, mana yang sama potong. Na dengan Na potong, Cl dengan Cl potong. So yang tinggal H+ tambah OH- dapat H2O. Okay, aplikasi penetralan dalam kehidupan seharian. Okay, so ada tiga. Walaupun dia tajuk aplikasi ni, dia akan tanya jugalah dalam SPM. Okay, yang pertama dalam bidang agriculture, pertanian. Okay, tanah berasid dirawat dengan serbuk kapur tohor. So, kapur tohor ni adalah nama lain bagi base, iaitu calcium oksida. Ataupun batu kapur, CaCO3. Ataupun abu kayu. Okay, so kalau soalan bagi abu kayu, awak tahulah. Benda tiga ni adalah sifat dia alkali. Okay, so bila tanah berasid campur alkali, tanah tu akan neutral. Okay, yang kedua, keadaan kedua, tanah berbase. Tanah tu bersifat alkali. Dirawat dengan baja kompos. Dirawat dengan kompos. Kompos ni adalah contohnya sisa-sisa makanan. Gas berasid yang terbebas daripada penguraian kompos menyutrakan alkali dalam tanah berbase. So, bila dah rawat tanah berbase, lawan dia kompos. Kompos tu akan membebaskan gas berasid. So, akhirnya tanah tu akan neutral. Okey, contoh ketiga, keasidan air dalam pertanian dikawal dengan menambah kapur tohor. So, kapur tohor tadi CaO, base. Base campur asid dapat neutral. Maka air yang berasid tu akan neutral. Okey, nombor empat, tindak balas penetralan antara asid dan alkali akan menghasilkan baja. Okey, ni awak kena ingatlah. Okey, contohnya, so ni baja, baja sintetik. Okey, contohnya ammonium nitrat, ammonium sulfat dan urea. So cara nak kenal baja, dia ada perkataan ammonium kat depan. Okey. So contoh
Okey, larutan amonia akan menyebabkan asid organik yang dihasilkan oleh bakteria dalam latex, iaitu susu getah, untuk mencegah penggumpalan. Okey, nombor 3, sisa air dari industri penyaduran mengandungi asid seperti asid sulfurik. Okey, so kita tak boleh lepas terus dalam sungai, maka kita kena rawat dulu. So macam mana nak rawat? Tambahkan kapur tadi untuk menetralkannya sebelum dibuang ke dalam sungai. Okey, dalam bidang kesihatan, antiacid. Okey, mengandungi base seperti aluminium hidroksida, kalsium karbonat ataupun magnesium hidroksida untuk menetralkan asid berlebihan dalam perut. So, ini adalah contoh ubat bagi ubat gastrik. Okey, gastrik, bila gastrik awak banyak asid. So, cara nak neutralkan dia, doktor akan bagi ubat yang macam susu tu. So, kadang-kadang dia label susu magnesia. So, nama apa yang ada dalam ubat tu adalah magnesium hidroksida. Okey, nombor 2, ubat gigi mengandungi base magnesium hidroksida menyertakan asid yang dihasilkan oleh bakteria dalam mulut. Okey, so sebab tu awak kena gosok gigi. Sebab kalau awak tak gosok gigi, bakteria akan menghasilkan asid. So asid tu akan efek pada gigi awak. So bila kita gosok gigi, asid yang dihasilkan oleh bakteria dineutralkan oleh ubat gigi yang mengandungi base. Okey, serbuk penaik digunakan untuk, okey, serbuk penaik ni natrium hidrogen karbonat, digunakan untuk merawat sengatan lebah yang berasid. Okey, ini soalan famous. Okey, sengatan lebah berasid. Jadi nak rawat dia kena guna alkali lah. Okey, serbuk penaik yang masak kek tu. Okey, cuka dia asid. Okey, digunakan untuk merawat sengatan tebuan yang beralkali. Okey, jadi bila alkali campur asid dia akan neutral. Okey, muka surat 123. Okey, so latihan ni tadi ada sentuh pasal baja. Okey, Raja menunjukkan dua baja berbeza yang digunakan oleh petani supaya tanaman tumbuh. Okey, dengan menggunakan pengetahuan kimia, tentukan baja terbaik. Okey, so untuk tahu baja terbaik, awak kena kira berapa persen nitrogen dalam baja. Yang paling tinggi. Okay, so contohnya urea. So urea macam mana dia dapat 28/60? So urea yang ni. Kena buat kesimpulan.
penunjuk base ni ada banyak, tapi dalam lab kita akan guna phenolphthalein. Okey, ataupun methyl jingle. Okey, tapi hari ni cikgu akan tunjuk phenolphthalein. Okey, apakah titik akhir? Apabila asid telah lengkap menyutrakan isi padu alkali, pentitratan mencapai takat akhir. Maknanya pada takat akhir ni semua dah neutral. Takat akhir dalam pentitratan adalah takat di mana penunjuk bertukar warna. Maknanya phenolphthalein awak ni akan tukar jadi warna lain. Okey, penunjuk yang biasa digunakan adalah phenolphthalein dan methyl jingle. Isi padu asid yang diperoleh dari pentitratan boleh digunakan untuk menghitung kepekatan alkali. Okey, jadi cikgu akan tunjuk. Okey, contoh. Okey, eksperimen ni dia nak buat untuk menentukan kepekatan asid hidroklorik menggunakan larutan piawai natrium hidroksida menggunakan kaedah pentitratan. Okey, jadi kalau soalan tanya kaedah, kaedah dia adalah pentitratan. Okey, tindak balas dia asid dengan alkali. Tindak balas adalah penetralan. Okey, so kita ada set up. Okey, kelalang kon ni kita akan letak alkali, natrium hidroksida dan phenolphthalein penunjuk. Okey, atas kita akan letak asid. Okey, asid tak boleh letak atas sebab alkali ni licin. Nanti dia punya pilih hujung ni akan loose. Jadi kita akan letak asid kat atas tanpa diketahui apa kemolaran asid tu. Okey. Okey, so prosedur dia, okey, isi sebuah burette dengan asid hidroklorik dan rekod bacaan awal burette. Okey, menggunakan pipet ukur 100 cm padu natrium hidroksida 1 mol per dm padu dan pindahkan ke dalam kelalang kon. Okey, tambahkan 2 hingga 3 titik phenolphthalein kepada larutan natrium hidroksida. Okey, letakkan kelalang kon di atas jubin putih. Okey, tambahkan asid hidroklorik titis demi titis ke dalam natrium hidroksida dan goncangkan kelalang kon tersebut. Okey, asid terus ditambah sehingga warna ungu phenolphthalein berubah dan rekod bacaan akhir burette. Okey, ulang pentitratan sebanyak 2 kali. Okey. So, okey, so ni cikgu akan tunjuk. Okey, so ni asid HCl. So, asid tak ada color. Okay. NaOH pun tak ada color. Dua-dua tidak berwarna. Okay. Okay. So, dalam burette, kita akan isi dengan asid. Okay. So dalam kelalang kon kita akan isi dengan okay, langkah 1 isikan burette dengan asid hidroklorik dan rekod bacaan awal. Okay, so kita akan rekod lah bacaan awal berapa.
So dalam burette kita letak asid. Okay, dalam kelalang kon kita akan isi 100 cm padu natrium hidroksida. Okay, so kita akan guna pipet. Okay, ini pipet. Okay, ini pan pipet. Okay, so cikgu. Okay, nombor 3, titiskan beberapa titik phenolphthalein. So tadi natrium hidroksida tak ada warna. So bila awak titik phenolphthalein, dia akan jadi warna merah jambu. Okey, jadi kita akan mula pentitratan. Okey, mula-mula rekod dulu bacaan awal. Jadi bacaan awal burette. Bacaan awal bersenian. So kita akan titrat. Kita akan titrat, cikgu akan titrat buat pentitratan. Okey, buret. Pilih buret ni cikgu akan buka sampailah warna pink tu bertukar warna. So bila warna pink tu bertukar warna, maknanya dia dah mencapai takat akhir. Sambil buka pilih tu sambil awak goncang. Okey, so kalau dia tukar warna maknanya dia dah neutral lah. So dah mencapai takat. Okey. So daripada tidak berwarna tadi dah jadi daripada warna merah jambu dah jadi tidak berwarna. Okey. Jadi catat isi padu akhir 20.2. Okey.
tadi. Okay, so is bacaan akhir buret. Okay, so kita kena catat bacaan akhir, lepas tu bacaan awal, lepas tu kita tolak, barulah kita dapat isi padu asid hidroklorik yang digunakan. So kita ulang 3 kali sebab kita nak dapat apa ni, bacaan yang lebih tepat. Okay, so untuk pengiraan, okay, mula-mula sebabkan kita buat 3 kali, jadi purata isi padu asid hidroklorik tu kita kena kira bahagi 3. Okay, lepas tu kita nak kira kepekatan asid hidroklorik yang kita guna. Okay, so yang pertama, okay, mula-mula kita keluarkan maklumat. Okay, kalau ikut tadi, okay, yang ada maklumat, yang ada kemolaran, M untuk NaOH 1 mol per dm padu. Okay, V untuk NaOH 100 cm padu. Okay, asid hidroklorik kita akan kira guna purata tadi sebab kita buat 3 kali kan. Okay, X kita tak tahu. Okay, jadi kat sini dia tulis, okay, ni untuk NaOH 101. Okay, untuk V mana dapat Q? Q ni daripada purata ni. Okay, M kita nak cari. Okay, so guna rumus mol sama dengan MV per 1000. Okay, ni untuk NaOH sebab kita ada maklumat dia lengkap, 100 darab 1 bagi 1000, so dapat 0.1 mol. Okay, guna nisbah mol dari persamaan 1 mol NaOH nisbah 1 mol HCl. So kalau guna 0.1, maknanya HCl pun akan awak guna 0.1. Okay, so untuk kira apa ni, daripada rumus mol sama dengan MV per 1000, kita nak cari M. Okay, awak nak cari M, so awak rearrange lah N darab 1000. Okay, mol darab 1000 bahagikan dengan V. So awak akan dapat M. Okay, awak akan dapat lah kemolaran. Okay, so sampai situ sahaja untuk penyeluruhan. Jap cikgu tengok ada tak latihan. Okay, so kita tengok jap latihan ni. Okay, so kita ada apa ni. Okay, kita tengok sampai soalan C je. Okay, so kita ada susunan tadi. Kita ada buret. So dalam buret asid, dekat bawah alkali. Okay, phenolphthalein digunakan sebagai penunjuk. Okay, nyatakan garam Y. So, nak buat soalan A, kena buat persamaan. HNO3 tambah KOH. Okay, H plus NO3 minus K plus OH minus. Okay, tukar pasangan. So, KNO3 tambah H2O. Asid campur alkali dapat garam. So nama garam kita adalah kalium nitrat. Okay, tuliskan persamaan seimbang. Sebenarnya kena buat yang ni dulu baru boleh dapat yang ni. Okay, hitungkan kepekatan asid nitrik tersebut. Okay, so kita kena keluarkan dari soalan apa maklumat yang ada. So 25 cm padu larutan kalium hidroksida. Okay, so kita ada okay, kita ada, okay, mula-mula step 1 kita akan kira mol untuk KOH. Sebab apa? KOH dia cukup, M dia ada 1 mol per dm padu. Okay, tengok gambar rajah eh. V dia 25 cm padu. Cm padu. Okay, so kita ada MV, so boleh cari mol sama dengan MV per 1000. Okay, so awak akan dapat 0.025 mol. Okay, lepas tu buat ratio daripada persamaan ini, nisbah ni lah.
Okey, 1 mol KOH nisbah 1 mol HNO3. So kalau guna 0.025 dapat nisbah samalah. Okey, nak cari kepekatan. So daripada rumus mol sama dengan MV per 1000. Okey, mol tadi 0.025. M awak nak cari volume asid. Okey ni 25 cm padu. So masukkan 25. Okey, 25 cm padu bagi 1000 ni sebab dia nak tukar unit ke dm padu. Okay, jadi awak rearrange. So dapatkan nilai M. So M sama dengan 1 mol per dm padu. Okay, so sampai situ saja apa ni subtopik 6.7.